Salam sejahtera. Nama saya Liu Jared. Saya berusia 12 tahun. Saya belajar di TCI SKL Kuala Lumpur. Saya berasa amat gembira kerana cerita saya telah dipilih antara 10 kaya yang terbaik. Angin yang diceritakan oleh nenek saya ialah tajuk cerita saya. Berjenis-jenis angin telah menjadi inspirasi saya untuk menulis kali ini. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kuala Lumpur Ibu Kota Buku Dunia 2020, Persatuan Kebudayaan Han Malaysia, Pejabat Ekonomi dan Kebudayaan Taipei di Malaysia, Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara, Dewan Bahasa dan Pustaka, dan Jabatan Kemajuan Orang Asli kerana menganjurkan petani ini. Sekian, terima kasih.